Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini ialah Datuk Dr. Syamsyah, Datuk Dr. Nur Hizan dan juga Datuk Dr. Nur Hayati. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 8 Mei 2021 jam 12 tengah hari. Kes sembuh ialah 2,719 kes. Jumlah kes kumulatif ialah 398,723 kes, iaitu bersamaan dengan 91.3%. Kes baru adalah 4,519 kes. Jumlah kes kumulatif ialah 436,944 kes. Kes import ialah 5 kes, kesemuanya warga negara. Kes tempatan adalah 4,514 kes, iaitu 3,964 kes adalah warga negara bersamaan dengan 87.8%, 550 bukan warga negara bersamaan dengan 12.2%. Kes aktif dengan boleh jangkitan adalah 36,564 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi adalah 393 kes. Kes memerlukan bantuan pernafasan ialah 210 kes dan kes kematian pada hari ini adalah 25 kes. Dan jumlah kes kumulatif kematian adalah 1,657 kes, iaitu bersamaan dengan 0.38%, di mana 24 kes kematian adalah warga negara dan 1 bukan warga negara. Jumlah kes setakat ini, jumlah kluster setakat ini ialah 1,775 kluster. Jumlah kluster baru pada hari ini yang dikesan ialah 16 kluster. Jumlah kluster yang telah tamat ialah 1,346 kluster dan jumlah kluster aktif ialah 429 kluster. Terdapat 25 kematian pada hari ini yang melibatkan masing-masing 5 kes kematian di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Sarawak. Masing-masing 4 kes kematian di Selangor dan Johor, masing-masing 2 kes kematian di Kelantan dan Kedah, serta masing-masing 1 kes kematian di Sabah, Perak dan juga Pulau Pinang. Perincian jumlah kes mengikut negeri, iaitu kes-kes kematian dan kluster-kluster baru adalah seperti di lampiran 1, 2 dan 3 yang disertakan bersama kenyataan India. Jadi kita melihat kepada keadaan dan situasi semasa penularan jangkitan COVID-19, kita merujuk kepada slide di atas. Boleh kita dapatkan slide? Setakat ini kita lihat secara global 155.6 juta penduduk telah pun dijangkiti. Kes kematian global ialah 3.25 juta penduduk. Dan akhir-akhir ini kita lihat ada peningkatan kes global, iaitu pada bulan Mac, dan juga kes kematian juga bertambah. Slide yang seterusnya. Kita juga lihat cumulative confirmed COVID-19 cases per million population. Iaitu kalau kita lihat hari ini, kes untuk negara India adalah tinggi. Tetapi kita bandingkan negara India dengan Malaysia. Dan juga dengan negara-negara lain menggunakan iaitu kes harian, kes kumulatif per 1 juta penduduk. Jadi walaupun ada yang mengatakan India, lepas tu disusuli oleh Malaysia, kita lihat lepas tu ialah Singapura, lepas tu ialah Filipina dan juga Indonesia. Jadi kalau kita nak buat perbandingan untuk kes kumulatif untuk 1 juta penduduk, kita tak boleh gunakan perbandingan tersebut. Next. Dan pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia telah pun memaklumkan 6 kriteria sebelum kita boleh membenarkan kelonggaran dalam kawalan pergerak SOP kita. Yang pertama, pastikan kita dapat mengawal jangkitan COVID-19. Yang kedua, pastikan keupayaan sistem kesihatan kita boleh mengesan, boleh menguji dan boleh mengasingkan serta merawat pesakit-pesakit yang telah dikesan
positif dan juga pengesanan kes kontak dapat dipertingkatkan. Yang ketiga, ada risiko untuk hotspot kena dikurangkan. Contohnya hotspot yang tinggi boleh berlaku jangkitan dalam komuniti ataupun di dalam fasiliti-fasiliti kesihatan. Yang keempat, kita melihat kepada kawalan pencegahan di tempat kerja, di sekolah dan juga di perkhidmatan yang esensial. Yang kelima, kita menggunakan kaedah melihat kepada risiko kes-kes yang diimport. Maksudnya kita kena perketatkan kawalan sempadan kita, iaitu sempadan antarabangsa supaya kita dapat kurangkan risiko. Hari ini kita lihat kes import hanya satu angka, berarti kawalan sempadan kita telah dimantapkan. Dan yang keenam, communities are fully educated. Jadi kita kena memperkasakan komuniti kita dan juga mengambil tindakan-tindakan di peringkat komuniti. Inilah langkah-langkah 6 kriteria yang telah disarankan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Dan Ketua Pengarah WHO telah maklumkan, bila mendapat jangkitan, jadi peningkatan kes itu akan meningkat. Tetapi dalam pemulihan adalah lambat. Jadi kita disarankan berhati-hati sebelum kita melonggarkan SOP dan sebagainya. Next. Dan sekarang ini kita dah berjaya mengesan 56 kes variant of concern. Jadi kalau virus ni menjangkiti, dia akan membiak. Jadi membiak dari segi replikasi virus tersebut. Lebih banyak, lebih kerap virus tu menjangkiti dan membiak. Jadi akan berakhir dengan bermutasi. Jadi mutasi berlaku, ada 2 jenis mutasi yang telah dikenal pasti. Mutasi yang pertama yang masih kita tak kenal lagi ataupun tak maklum dari segi kebolehjangkitan dan kadar keganasan, iaitu kita panggil variant of interest. Contohnya kita ada A701 virus V, iaitu mutasi VOI, iaitu virus variant of interest. Tapi Pertubuhan Kesihatan Sedunia telah maklumkan 3 variant of concern, iaitu variant yang membimbangkan kita. Iaitu yang pertama ialah variant UK United Kingdom ataupun B117. Dan setakat ini kita ada 8 kes B117, di mana kita ada 5 kes import, iaitu ada 2 ahli perniagaan yang pulang daripada UAE dan 1 pelajar pulang dari UK dan juga 2 kes pulang daripada Poland. Dan juga kita telah kenal pasti 3 kes tempatan yang membawa varian B117 di Sandakan Sabah. Dan kita pun tak pasti bagaimana varian ini boleh menjangkiti orang tempatan, iaitu di kluster Lorong Megah Jaya. Dan sekarang ini itu yang kita bimbangkan, berarti United Kingdom ataupun B117 telah pun dikesan di dalam komuniti. Dan seterusnya, yang kedua ialah South African variant B1351. Kita telah berjaya mengesan 48 kes, iaitu di kluster Jalan 5 4 kes, kluster Kebun Baru 9 kes, kluster Teknologi Emas 3 kes, kluster Jalan Canning Estate di Ipoh 10 kes, kluster Kampung Bunut Sarang Burung iaitu 10 kes, kluster Contact Screening 11 kes dan juga kluster 1 dalam penyiasatan. Kita juga ada variant of interest iaitu Nigerian variant, dan telah dikenal pasti 2 kes yang pulang yang datang daripada UAE dan mereka bukan warga negara tetapi telah dikesan positif semasa kita asingkan mereka di pusat pengasingan. Dan kita juga ada 1 kes iaitu Indian variant, iaitu double mutation, mutasi berganda, 2 kali ganda, iaitu 1 kes import daripada negara India, di mana seorang pekerja warga asing di Malaysia yang ada PAS balik ke Mumbai dan kembali dan membawa jangkitan pada 10 hari bulan April. Kita melaksanakan perketatkan sempadan antarabangsa kita pada 28 April. Namun begitu kita berjaya mengesan dan juga mengasingkan kes tersebut. Next.
Kluster kampung bunut sarang burung, contohnya seorang pelajar berumur 16 tahun yang merentas negeri datang ke Lembah Kelang, ada majlis perkahwinan dan kembali ke Kelantan dan membawa jangkitan. Kita laksanakan 10 sampel kepada kluster ini dan ke-10 sampel adalah positif. Setakat ini jumlah kes yang dikesan ialah 190 kes dan saringan yang dijalankan ialah 332. Jadi kita pasti mungkin kluster South African variant telah pun menular di Kelantan dan pada mulanya berlaku hanya di Selangor dan juga kita kesan satu kes yang telah dijangkiti semula pada bulan April dijangkiti oleh virus COVID-19, mungkin varian yang berbeza tetapi kali ini dijangkiti dengan varian South Africa di Hospital Tuanku Jaafar di Negeri Sembilan. Jadi varian South Africa ada di Negeri Sembilan, ada di Lembah Kelang, ada di Perak dan juga di Kelantan. Jadi kita bimbang sebab varian baru ni mungkin keganasan dia lebih yang boleh berakhir dengan kematian dan juga keboleh jangkitan dia tinggi. Next. Dan juga ni kluster Jalan Canning Estate, iaitu seorang pelayan pegawai perhubungan pelanggan di pusat hiburan telah dikesan positif COVID-19 dan full genomic sequence menunjukkan positif untuk South African variant. Dan dalam kluster ni kita jalankan 15 sampel, 10 sampel adalah positif. Jadi setakat ni kluster ni menjangkiti 251 individu dan jumlah yang disaring setakat ni ialah 693. Jadi kita percaya mungkin kluster ni lebih ada lagi ramai yang telah dijangkiti oleh South African variant. Next slide. Jadi untuk kita melihat strategi Kementerian Kesihatan membendung penularan jangkitan COVID-19 dalam negara kita, sejak hari pertama lagi kita menggunakan 6 kaedah. Kaedah yang pertama ialah memperketatkan kawalan sepadan, sama ada sepadan antarabangsa, sempadan negeri dan juga sempadan daerah. Dan kita terus melaksanakan ketatkan kawalan sepadan antarabangsa bila kita dimaklumkan banyak varian baru di negara-negara yang telah kita kenal pasti lebih daripada 40 negara. Yang kedua ialah mempertingkatkan lagi iaitu fasilitis Kementerian Kesihatan untuk menampung pesakit-pesakit yang dimasuk ke hospital. Dan setakat ini kita bekerjasama dengan hospital di Kementerian Kesihatan dan juga di Universiti, Angkatan Tentera dan juga hospital-hospital swasta. Yang ketiga, tindakan kesihatan awam kita iaitu mencari, menguji dan mengasingkan kes-kes yang positif dan merawat kes-kes yang positif. Kes-kes yang positif kita akan mengesan juga kes-kes yang ada close kontak rapat pada kes-kes yang positif. Pengesanan kes-kes ini penting untuk diasingkan supaya tidak menjangkiti. Ini dah tindakan kesihatan awam kita. Jadi kita menggunakan 6 strategi ini sebagai tindakan kesihatan awam dan juga kita ada strategi menggunakan vaksin. Yang keempat ialah kita kena melindungi kumpulan-kumpulan rentan. Contohnya mereka yang berusia 60 tahun ke atas, mereka ada penyakit berjangkit ataupun tidak berjangkit dan juga mereka yang duduk di pusat warga emas contohnya dan mereka yang duduk di pendalaman, orang asli, orang Iban dan sebagainya. Yang kelima, strategi komunikasi dengan rakyat supaya rakyat boleh patuh kepada SOP, tahu apa nak jalankan. Ini penting untuk pemahaman. Kita pun maklum sebab sekarang ni dah 16 bulan kita berperang dengan COVID-19. Pasti rakyat dah lesu dari segi mental dan fizikal. Kita petugas kesihatan juga lesu dari segi mental dan fizikal. Tapi kita lihat, kita kena hidup dengan virus ni. Apa yang penting adalah kita lihat virus tersebut telah pun beradaptasi untuk menjangkiti manusia dengan varian-varian yang baru. Sama ada kita boleh hidup bersama dengan virus terpulang pada kita untuk patuh kepada SOP yang telah diketengahkan. Yang keenam ialah memperkasakan komuniti untuk mengambil tindakan sendiri. Berarti kita kena jaga kita kena jaga komuniti kita dan keluarga kita. Barulah kita boleh putuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita.
Seterusnya, setiap hari kita melihat kepada 6 petunjuk untuk menilai keadaan semasa, iaitu yang sering dikongsikan dengan rakyat ialah R0 ataupun RT. R0 pada permulaan, RT ialah pemantauan berterusan, iaitu kebolehjangkitan. Yang kedua ialah kita melihat kepada kes harian yang dikesan dan juga kes harian yang pulih. Dan yang ketiga, melihat kepada kematian. Yang keempat, yang paling penting, ini ialah kapasiti kita, iaitu melihat kepada keupayaan hospital, penggunaan katil ICU dan bukan ICU. Dan yang kelima, melihat pada petugas kesihatan yang bekerja di hospital sama ada dijangkiti ataupun dikuarantinkan, kerana petugas kesihatan yang dijangkiti dan dikuarantinkan bermaksud kita akan kurang petugas yang untuk merawat pesakit di hospital. Dan yang keenam, melihat pada keupayaan kita menjalankan ujian RT-PCR dan RTK antigen. Jadi keenam petunjuk ini penting. Setiap hari Kementerian Kesihatan akan memantau dan akan melihat perkembangan keenam indikator tersebut. Next. Contohnya pada 7 hari bulan Mei kita dapati RT ialah 1.1. Dan kita lihat tindakan kita PKP 2.0 berbeza dengan PKP 1.0. Ini adalah kerana kita kena imbangkan hidup dan kehidupan, life and livelihood, dan kesihatan dengan ekonomi. Jadi berbeza pada tindakan kita PKP 1.0 amat ketat. Mungkin keterlaluan kita melaksanakan tindakan tersebut. Kerana ada negeri yang masa tak ada kes langsung warna hijau, kita juga laksanakan PKP tersebut 1.0. Tapi PKP 2.0 lebih kita tertumpu kepada sasaran kita, iaitu kita membenarkan perkhidmatan esensial untuk berfungsi, kita membenarkan sektor ekonomi untuk berfungsi, tetapi kita kawal sektor sosial, kita kawal sektor pendidikan dan kita kawal sektor sukan dan agama. Jadi kita lihat sama ada PKP 2.0 berjaya ataupun tidak. Ada yang kita dengar katakan PKP 2.0 gagal. Tetapi sebenarnya tak gagal, sebab kita lihat kes kemuncak ialah pada 30 Januari. Kita ada 5,728 kes. Kita laksanakan PKP 2.0 pada 13 Januari. Kalau kita tak melaksanakan PKP 2.0, kes akan meningkat mungkin 5 angka, 10,000, 20,000 dan sebagainya. Jangkaan ataupun laporan pada Institute of Health Metrics Evaluation daripada US telah menjangkakan pada minggu pertama bulan Mac kita dijangkakan mencatatkan 20,000 kes COVID-19 dalam negara kita. Tetapi ternyata kita tak capai 20,000 kes. Kita melaksanakan PKP 2.0 13 Januari. Dan kemuncak kes pada akhir bulan Januari, dan kes semakin menurun selama 6 minggu. Dan mengikut unjuran warna biru tu, kita mungkin akan mencecah 2 angka pada akhir bulan Mei ataupun awal bulan Jun. Itu jangkaan kita. Walau bagaimanapun, critical point kita lihat pada permulaan bulan Mac, kita telah membenarkan sektor sosial, kita membenarkan sektor pendidikan, kita membenarkan sektor agama dan juga sektor sukan untuk berfungsi dengan satu syarat. Syarat tu yang paling penting ialah kepatuhan kepada SOP. Dan kalau ada kepatuhan, kita akan mengikut unjuran warna biru. Tapi jelas dia selepas sebulan kita lihat ketidakpatuhan akan mengikut unjuran warna merah. Iaitu ini yang kita bimbangkan, ada unjuran warna merah berarti tiada kepatuhan, itu nombor satu. Mungkin sebab ada kelesuan mental untuk mematuhi. Dan kita juga lihat negara-negara jiran kita dan negara-negara lain, kebanyakan kes meningkat pada bulan 3 dan bulan 4. Dan ada antaranya telah maklumkan kepada kita mungkin disebabkan oleh varian baru yang baru kita kesan.
Dan ini kita lihat pada unjuran warna merah, kita jangkakan pada 29 Mei kita akan mencatatkan 5,000 kes. Dan pada pertengahan bulan Mei, iaitu musim perayaan, kita mungkin akan catatkan 3,000 kes. Walau bagaimanapun kita melihat 3,000 kes awal bulan Mei, berarti 2 minggu lebih awal daripada jangkaan kita. Dan sekarang hari ini ada 4,519 kes. Belum lagi kita sampai pertengahan bulan Mei, berarti kita jangkakan akan dapat 5,000 kes pada pertengahan bulan Mei. Dan dalam akhir bulan Mei mungkin kes akan meningkat semula. Jadi lebih pada 5,000, sama ada 6,000, 7,000, bergantung pada kita untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19, bergantung kepada kita untuk mengambil tindakan drastik untuk memendung penularan jangkitan COVID-19. Next. Dan kita lihat sekarang ni kita kongsi setiap hari, iaitu RT untuk negara ialah 1.10. Setiap negeri kita telah pun berkongsi iaitu RT negeri masing-masing. Maksud RT ialah kalau 100 orang dijangkiti, kalau RT ialah 2, berarti satu kitaran 200 orang akan dijangkiti. Kalau kekal dengan RT 2, 400 orang akan dijangkiti dan seterusnya kes akan bertambah. Jadi ini membantu kita melihat kepada kebolehjangkitan iaitu COVID-19 dalam negara kita. Next. Dan inilah keadaan insiden kes COVID-19 di Malaysia bagi setiap 100,000 penduduk mengikut usia. Dan daripada 1 Januari hingga 7 Mei, kita dapati sekarang ni jangkitan amat tinggi di kalangan mereka yang berusia 20 hingga 29 tahun dan juga 30 hingga 39 tahun. Dan inilah mungkin usia yang aktif ataupun usia bekerja. Dan sekarang ni dengan varian baru kita dimaklumkan oleh pakar-pakar kita di Hospital Sungai Buloh, jangkitan di usia yang muda semakin meningkat dan juga gejala semakin teruk dan ramai dimasukkan ke hospital dan juga di ICU dan juga rentan ataupun tak berkesan dengan rawatan-rawatan yang kita berikan. Contohnya kalau kita menggunakan steroid untuk membendung cytokine surge dan sebagainya, respon dia berkurangan. Next. Dan inilah trend kes COVID-19 mengikut kewarganegaraan Malaysia, iaitu lihat sekarang ini kebanyakan jangkitan berlaku di warga negara. Jadi bukan warga negara semakin berkurangan. Jadi ini kita bimbang sebab jangkitan sekarang ini berada dalam komuniti. Next. Dan trend COVID-19 juga mengikut jenis penularan. Jadi kalau kita lihat untuk kluster semakin berkurangan dibandingkan pada awal tahun ini, tapi sekarang ini kebanyakan kes adalah sporadik di kalangan warga negara. Apa maksud sporadik? Maksud dia kita tak tahu kita dapat jangkitan di mana. Dan inilah kita bimbangkan jangkitan di dalam komuniti. Kita lihat kes-kes jangkitan di hospital, 50% jangkitan adalah di dalam komuniti dan dibawa ke hospital. Jangkitan di sekolah, kebanyakan kes ialah jangkitan di komuniti dibawa ke sekolah dan itu institusi penggajian dan sebagainya. Next. Dan inilah COVID-19 trend cluster bagi setiap kategori. Jadi kita mengawal dengan baik hingga daripada PKP 2.0 sehingga awal bulan Mac. Lepas awal bulan Mac, kita membenarkan sektor sosial, kita membenarkan sektor pendidikan, kita membenarkan sektor sukan untuk fungsi. Dan kita lihat trend warna merah iaitu gambar rajah warna merah semakin meningkat. Dan juga yang warna biru gelap ialah tempat kerja dan warna biru cerah ialah kluster pendidikan. Jadi kalau kita boleh kawal iaitu kluster sosial dan juga kluster pendidikan, mungkin kita boleh turunkan kes untuk memberi ruang kepada Kementerian Kesihatan untuk meningkatkan kesiapsiagaan kita di hospital-hospital sebab katil-katil di hospital semakin berkurangan, katil-katil di ICU juga semakin berkurangan. Next.
Dan ini ialah kluster kategori pendidikan. Contohnya apabila kita membuka pada bulan Mac, kita muka sekolah rendah, sekolah menengah. Apabila kita muka sekolah menengah ada jangkitan berlaku. Begitu juga kita lihat kluster pendidikan ada 4 sub-kelas kategori. Kategori pertama ialah di kalangan pelajar-pelajar universiti. Kategori kedua ialah institut latihan yang dikelolakan oleh agensi-agensi berkaitan. Kategori ketiga ialah sekolah-sekolah tahfiz dan kategori keempat ialah sekolah-sekolah Kementerian Pelajaran Malaysia. Next. Dan ini kita lihat, kita dimaklumkan iaitu kluster-kluster rentas negeri bermula pada 7 Disember 2020 apabila kita membenarkan iaitu merentas negeri dan merentas daerah sehingga 8 Mei 2021. Sehingga kini kita telah pun mengesan 46 kluster dan jangkitan melibatkan lebih pada 6,000 individu. Saya nak fokus kepada kluster nombor 8 iaitu kluster Pasai, iaitu seorang yang telah yang bekerja di Johor di satu kilang elektronik, ayah dia meninggal dan dia balik ke Sarawak. Jadi merentas negeri ke Sarawak dan walaupun ujian negatif tapi telah dibenarkan balik ke rumah panjang dan beliau menjangkiti 2,693 kes dan mengakibatkan 29 kematian dan juga menjangkiti 58 rumah panjang. Inilah yang kita bimbang. Jadi kita tertanya sama ada varian tak yang individu ni balik ke negeri Sarawak membawa varian. Jadi genomic study telah dilaksanakan, kita tak kesan ada varian iaitu, tetapi mungkin ialah di pendalaman immunity orang yang penduduk di pendalaman adalah kurang, contohnya orang asli dan sebagainya. Jadi jangkitan berlaku dan juga berakhir dengan kematian. Jadi ini adalah super spreader yang telah kita kesan dengan virus COVID-19. Next. Seterusnya kita lihat yang ini adalah kluster-kluster yang ada pergerakan di antara negeri asal kepada negeri yang lain dan ini akan mengakibatkan banyak jangkitan dan inilah terbukti dengan data-data yang kita ada. Iaitu kalau kita lihat untuk bulan April saja kita ada 14 kluster, iaitu 14 kluster yang telah dikesan dan kalau kita membenarkan balik kampung ataupun merentas negeri dan daerah pasti akan berlaku jangkitan di kalangan rakyat Malaysia di dalam komuniti kita. Next. Dan kita bandingkan pergerakan 14 hari taburan kes COVID-19 mengikut daerah di Malaysia, iaitu kita lihat ketika kemuncak kes 21 Januari hingga 3 Februari. Dan sekarang ini kita bandingkan dengan 25 April hingga 8 Mei, iaitu hanya tinggal 4 lagi daerah yang warna hijau. Jadi kita rasa kalau mungkin dalam tempoh seminggu 2 mungkin akan jadi seperti pada 21 Januari hingga 3 Februari. Apa yang penting ialah kita cuba melandaikan keluk iaitu sehingga selepas kita menjalankan PKP 2.0. Tetapi apabila kita membenarkan sektor sosial, sektor pendidikan dan sektor sukan, kita lihat ada peningkatan kes dan mungkin ada berkaitan dengan varian yang baru. Next. Dan ini kita lihat perbandingan di negeri Sarawak sebelum lebih baik iaitu 21 Januari hingga 3 Februari. Satu ketika dulu Sarawak dan Perlis kita berikan status PKPP. Tapi oleh kerana jangkitan berlaku di kalangan mereka yang merentas negeri dan juga daripada pendatang asing contohnya, kita lihat sekarang ni Sarawak tak ada zon ataupun tak ada daerah hijau, banyak warna merah. Tetapi pujian harus kita berikan kepada negeri Sabah. Kita bandingkan pada PRN Sabah, kes meningkat secara mendadak hingga ke 4 angka. Dan pada bulan Januari kita lihat juga tak ada zon hijau, kebanyakan ialah zon merah apabila kita benarkan merentas daerah. Apabila kita benarkan merentas daerah pada 7 Disember, hasilnya pada 21 Januari kebanyakan daerah jadi merah. Tapi dengan tindakan
jabatan kesihatan awam dan juga kerjasama yang padu dengan kerajaan negeri, kita berjaya mengawal sempadan dengan baik, sempadan daerah dan sempadan negeri. Kita berjaya mengurangkan daerah-daerah merah, meningkatkan daerah-daerah hijau. Jadi satu kepujian untuk negeri Sabah, dan negeri-negeri lain sepatutnya belajar daripada tindakan kesihatan awam dari negeri Sabah. Next. Dan inilah kes kematian, setakat inilah 1,632 kes kematian telah dicatatkan, iaitu 0.38%. 90% pada kematian adalah warga negara Malaysia, 85% berusia 50 tahun ke atas, 64% adalah lelaki, 18% meninggal di luar hospital. Jenazah dibawa ke hospital untuk dilaksanakan postmortem dan sebagainya. Dan 89% ada penyakit tidak berjangkit, contohnya kencing manis, darah tinggi dan sebagainya. Dan 87% mereka berada dalam tahap 4 dan 5, memerlukan bantuan pernafasan dan sebagainya. Next. Dan ini ialah setakat ini kes kematian untuk tahun 2021 ialah 1,161 dibandingkan dengan tahun 2020 hanya 471. 1,003 kematian berlaku di hospital dan 158 kematian berlaku di luar hospital. Next. Inilah senarai negeri dan hospital dengan penggunaan katil COVID-19 bukan ICU dan ICU yang mencecah lebih pada 70%, seperti yang tertera di atas layar. Next. Dan juga kita lihat bilangan kadar penggunaan katil COVID-19 bukan ICU dan ICU di wilayah tengah, iaitu di Lembah Kelang. Hari ini kita lihat kemampuan hospital kita, iaitu penggunaan ICU semakin meningkat, iaitu lebih pada 70%. Ada hospital yang telah melebihi 100% kapasiti. Jadi apa yang kita lihat sekarang ni, bagaimana kita boleh menampung lebih banyak lagi pesakit-pesakit di tahap 4 dan juga 5. Dan kita telah pun mengeluarkan surat untuk pastikan hospital-hospital dan pengarah Jabatan Kesihatan Negeri mengambil tindakan-tindakan yang positif untuk meningkatkan katil dan juga meningkatkan keupayaan ICU untuk merawat pesakit-pesakit kita. Next. Dan ini ialah peningkatan yang kita lihat, bilangan dan trend kadar penggunaan katil bukan ICU di hospital meningkat, iaitu lebih pada 12% berbanding dengan purata kemasukan pada minggu sebelumnya. Next. Ini ialah kita lihat negeri-negeri yang terkesan dengan peningkatan penggunaan katil bukan ICU dan PKRC. Next. Dan ini kita lihat sekarang ni penggunaan katil ICU lebih pada bulan Januari, iaitu 44% berbanding dengan 2 minggu yang lepas. Jadi sekarang ni kita dapati kes jangkitan terutamanya varian yang baru lebih ganas dan perlukan bantuan alat pernafasan dan sebagainya. Jadi di kalangan warga usia yang muda. Jadi ini adalah satu pemerhatian kita ketika merawat pesakit. Setiap pesakit yang usia yang muda dan gejala yang teruk dan memerlukan bantuan alat pernafasan dan tidak respon kepada rawatan, kita akan menjalankan genomic study. Berarti kita nak kenal pasti sama ada varian apa yang menjangkiti pesakit tersebut. Next. Dan ini ialah kadar penggunaan katil ICU di hospital COVID-19 mengikut negeri. Jadi kebanyakan negeri di Lembah Kelang dan sebagainya telah pun penggunaan ICU lebih pada keupayaan kita. Jadi sekarang ni kita melihat untuk kita menggunakan ataupun bertambahkan katil-katil ICU, contohnya CCU kita boleh gunakan, unit rawatan harian kita boleh ubahkan menjadikan ICU dan sebagainya. Dan kita juga melihat kepada meningkatkan keupayaan melatih jururawat dan doktor-doktor kita di ICU untuk kita mensiap untuk prepare for the worst and then hope for the best, untuk kita masa ruang yang telah diberikan untuk kita membuat kesiapsiagaan yang sepatutnya. Next.
Dan juga dengan ordinan darurat kita bekerjasama dengan hospital swasta dan pada hari ini hospital swasta telah pun menawarkan 1,154 katil daripada 129 hospital swasta yang ada keupayaan merawat pesakit-pesakit COVID-19 dan mereka juga menawarkan 103 katil ICU kepada kita. Dan kita lihat penggunaan katil, next slide, di hospital swasta setakat ni 616 katil telah pun digunakan, iaitu 53%, dan katil ICU 50 telah digunakan, iaitu 49%. Jadi kebanyakan katil-katil hospital swasta di Lembah Kelang telah pun penuh, tetapi masih ada ruang katil ICU dan juga katil bukan ICU di negeri-negeri lain. Next slide. Kalau kita lihat untuk negeri Selangor, penggunaannya amat tinggi, iaitu hampir 90% lebih. Next. Dan inilah yang kelima, kita melihat kepada petugas kesihatan yang dijangkiti. Paling tinggi pada bulan Januari ialah 2,328 kes. Jadi kita bimbang kalau petugas kita dijangkiti dan mereka yang terdedah pada kes-kes yang positif akan dikuarantinkan HSO untuk tempoh 14 hari. Iaitu keupayaan hospital ataupun petugas kesihatan akan berkurangan. Tapi Alhamdulillah sekarang ini kita lihat untuk bulan Mei hanya 130 petugas kesihatan yang dijangkiti. Kalau mereka dijangkiti, dalam graf menunjukkan warna biru, tetapi mereka yang warna merah ialah terdedah pada kes warna biru tetapi terpaksa dikuarantinkan. Jadi inilah kita bimbang kalau keupayaan hospital akan merosot ataupun kurang kerana petugas-petugas sama ada dijangkiti ataupun dikuarantinkan sebagai kontak rapat. Next. Dan inilah surveillance yang kita jalankan, iaitu daripada hari pertama lagi untuk klinik-klinik sentinel kita akan jalankan sampling dan kita lihat kes-kes sentinel meningkat, kes-kes ILI juga meningkat, kes-kes SARI iaitu severe acute respiratory infection juga meningkat. Kes-kes sebelum pembedahan kita akan jalankan saringan dan juga meningkat kes-kes yang sebelum dimasukkan ke hospital, terutamanya di hospital Lembah Kelang juga meningkat akhir-akhir ini. Next. Dan inilah kapasiti harian makmal COVID-19 negara dengan ujian RT-PCR. Satu masa dulu saya katakan kita akan menggunakan makmal-makmal yang sedia ada untuk tingkatkan kepada 100,000. Sekarang ini kita ada keupayaan menjalankan 104,885 ujian. Iaitu dan juga kita menggunakan RTK antigen. Kita boleh tambah kepada penggunaan yang lebih di komuniti. Jadi menggunakan dua-dua kaedah RT-PCR dan RTK antigen kita boleh menambahkan ujian untuk COVID-19. Semalam kita hanya berjaya menjalankan 28.7% dan 30,198 ujian dijalankan. Dan kita lihat ada keupayaan lagi di makmal swasta. Mereka hanya menjalankan 17%, iaitu daripada 31 makmal swasta. Daripada makmal universiti ada 13, mereka hanya menjalankan 11%. Dan di makmal Angkatan Tentera Malaysia dan MOSTI ada keupayaan lagi sebab mereka hanya menjalankan 29%. Next. Dan kita lihat semalam RTK antigen yang warna jingga dan juga RT-PCR yang warna biru, keseluruhannya kita menjalankan 61,421 ujian. Next. Dan itu saja pembentangan saya pada petang ini, dan kalau ada apa-apa soalan saya buka pada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Assalamualaikum Tan Sri. Tadi Tan Sri ada kata kebanyakan kes sekarang adalah kes sporadik. Kes semakin meningkat dengan pelbagai varian yang muncul. Jadi adakah negara sekarang berada pada gelombang keempat COVID-19? Terima kasih. Kita masih memantau. Jadi kita tak kata kes sporadik meningkat. Kes-kes sporadik meningkat ya. Varian-varian yang dikesan hanya 56 varian. Tetapi kes-kes sporadik lebih pada kes-kes kluster.
Jadi maksud dia berarti kes-kes sekarang ni ada dalam komuniti. Jadi kita kena ambil hati-hati untuk pastikan kita tidak dijangkiti dalam komuniti. Kalau kita tidak mengambil tindakan kepatuhan kepada SOP, tidak memakai penutup muka, tak ada penjarakan fizikal dan tak kerap membasuh tangan, dan tempat-tempat yang sempit, tempat-tempat yang sesak, dan kita bersembang dengan dekat, jadi kemungkinan kita dijangkiti itu amat tinggi. Dan keupayaan vaksinasi masih dalam peringkat awal. Jadi kita tak boleh bergantung pada vaksinasi lagi. Tapi apa yang pastilah kita kena amalkan, iaitu tindakan kesihatan awam, patuh kepada SOP supaya elak dijangkiti. Jadi adakah berada dalam belum memasuki gelombang keempat? Jadi kita juga sekarang ni melihat kepada peningkatan kes, sama ada kita kalau kita lihat sekarang ni PKP 2.0 ada kesinambungan daripada PKP gelombang ketiga, iaitu kita tak dapat meratakan keluk tersebut, tetapi disambung sebab ada non-compliant kes meningkat mengikut unjuran warna merah. Jadi bila mengikut unjuran warna merah, kita akan memantau sama ada ini adalah varian yang baru ataupun jangkitan yang baru, kita pasti. Jadi kita lihat sini, iaitu kalau ini adalah kesinambungan daripada PKP 3.0, sama ada dia adalah varian baru, kita tak pasti, dan sama ada dia ada gelombang baru, kita lihat itu adalah satu kesinambungan pada gelombang ketiga. Assalamualaikum Tan Sri. Ada premis ataupun pihak yang menjadikan suntikan vaksin sebagai satu syarat untuk menggunakan perkhidmatan mereka. Sebagai contoh, ada pusat dialisis yang mewajibkan pesakit buah pinggang untuk dapatkan suntikan dulu sebelum dia mendapatkan dialisis. So, adakah mereka dibenarkan untuk membuat macam tu? Setakat ni kita tidak membenarkan iaitu pusat dialisis untuk memastikan sesiapa yang ingin dapatkan dialisis telah pun menerima suntikan vaksinasi dan sebagainya. Setakat ni belum lagi. Tapi mungkin akan sampai satu masa iaitu peringkat kita dah capai herd immunity, boleh kita pastikan mereka yang tak divaksinasi itu kita akan menggalakkan mereka untuk mendapatkan vaksinasi. Jadi setakat ni kita masih peringkat permulaan iaitu fasa 1, kita masuk ke fasa 2, dan fasa 2 kita khususkan kepada mereka yang berusia 60 tahun ke atas dan mereka yang ada iaitu penyakit yang lain, contoh penyakit tidak berjangkit dan sebagainya. Itu kita lihat dan OKU. Jadi kumpulan yang kita sasarkan pada fasa 2 ialah 9.4 juta individu. Jadi kita akan jalankan suntikan besar-besaran insya-Allah kalau vaksin. Jadi sekarang ni bukan kelewatan, bukan sebab kita tak berupaya untuk menjalankan suntikan tersebut. Kelewatan adalah kerana bekalan kita itu kekurangan. Jadi mengikut yang perjanjian kita setiap minggu akan diberikan bekalan. Jadi kita lihat ada peningkatan bekalan, iaitu sekarang ni kita ada 3 vaksin iaitu Pfizer, setiap minggu dia akan hantar dan mungkin akan meningkat pada bulan 6, dan juga Sinovac kita telah pun menjalankan fill and finish oleh Pharma Niaga, dan setiap bulan kita jangkakan 2 juta vaksin dosis akan dikeluarkan, dan juga sekarang ni kita ada AstraZeneca. Jadi kita juga menggunakan AstraZeneca untuk fasa 4 iaitu khusus untuk negeri yang mempunyai iaitu kes-kes yang tinggi. Contohnya ni negeri Selangor pada hari ini mencatatkan 1,700 kes daripada 4,519 kes, dan juga di Kuala Lumpur. Inilah tindakan kita bersasar kepada tempat yang kita khususkan. Sorry, Tan Sri. I want to ask you about the Indian COVID-19 variant. Can you explain how the difference of the Indian strain, how infectious it is, and also can you explain if those who have been immunized or vaccinated, are they safe from the strain? Thank you. At the moment, the Indian strain or double mutation have been detected on the 10th of April.
and we only have one case. So we are waiting for the reports from World Health Organization. So far, there are only 3 strains under variant of concern: a UK strain, South African strain, and Brazilian strain. But nonetheless, we are observing very closely and for the reports. But in UK, they have included the Indian double mutation as a variant of concern. But we have not. But we are observing very closely and to look into the infectivity and the virulence of the strain. So I think we need more information from other countries because we only have one case. Tan Sri Mohan daripada RTM, saya ada 2 soalan. Yang pertama, Tan Sri telah menjelaskan bahawa menjelang pertengahan Mei ini mungkin kes akan meningkat 5,000 dan ke atas. Jadi melihat kepada peningkatan kes dan juga wujudnya varian baru, apakah KKM sendiri mempunyai perancangan untuk mencadangkan kepada MKN untuk mewujudkan semula seperti mana PKP 1.0, di mana Tan Sri sendiri pernah menyatakan bahawa penguasaan PKP 1.0 itu telah berjaya mengurangkan kes secara mendadak ketika dilakukan pada 18 Mac yang lalu. Dan yang kedua, berkenaan dengan bilangan katil di wad rawatan rapi dalam keadaan kapasiti penuh. Kami dimaklumkan bahawa pembedahan elektif di hospital turut ditangguhkan bagi untuk menjimatkan katil ni. Komen sikit Tan Sri. Terima kasih kepada 2 soalan tersebut. Jadi kalau kita lihat, walaupun kita ada strain yang baru, tindakan kita masih menggunakan kaedah tindakan kesihatan awam, kepatuhan kepada SOP, pemakaian penutup muka, penjarakan fizikal. Kalau kita ada penjarakan fizikal, jadi kemungkinan kebarangkalian kita dijangkiti semakin berkurangan. Dan juga amalkan iaitu sentiasa mencuci tangan, elakkan tempat yang sesak, tempat yang sempit dan elak bertutur tempat yang dekat. Nasihat saya ialah kalau boleh duduk di rumah. Kalau tak ada urusan yang penting, duduk di rumah. Kalau ada urusan penting, pastikan kita patuh kepada SOP walaupun ada varian yang baru. Dan kita bimbang kalau kita tak patuh kepada SOP, varian yang baru ni iaitu kebolehjangkitan dia amat tinggi dan juga keganasan virus tersebut lebih tinggi pada biasa. Jadi inilah satu yang kita kena lihat bagaimana kita boleh elakkan daripada jangkiti. Dan tindakan kita iaitu kita mencadangkan kepada MKN, yang pertama iaitu tiada merentas negeri, tiada merentas daerah, sama ada balik kampung ataupun sebagainya. Jadi kita pasti kalau ada perhimpunan beramai-ramai, contohnya kita kena belajar daripada negara India, tindakan-tindakan mereka yang telah menjurus kepada tsunami di negara India. Apakah boleh kita belajar dan elakkan tsunami di negara kita? Yang pertama ialah apabila 7 hari bulan Mac, mereka telah isytihar, pemimpin mereka telah isytiharkan iaitu kawalan pandemik COVID-19 amat baik dan akan tamat di negeri India. Jadi apabila pengumuman tersebut telah pun dimaklumkan, ramai rakyat India tak patuh pada SOP, kelonggaran telah pun berlaku, perhimpunan berlaku di pantai, perhimpunan berlaku di upacara keagamaan dan sebagainya, dan juga majlis-majlis perkahwinan dan seterusnya. Jadi jangkitan berlaku. Yang kedua, mereka mengadakan 5 pilihan raya negeri, dan ini juga satu kempen melibatkan 200,000, tiada penjagaan fizikal, tiada pemakaian mask, jangkitan berlaku. Kita kena belajar, ambil iktibar daripada negara India untuk mengelakkan pilihan raya seperti kita lihat pada PRN Sabah. Dan sekarang kita bimbang kalau kita tak menggunakan ordinan darurat, PRN Sarawak terpaksa diadakan iaitu pada bulan Jun. Jadi dengan ordinan darurat kita boleh elakkan pilihan raya PRN Sarawak. Kita juga menggunakan ordinan darurat untuk mengelakkan 3 pilihan raya kecil iaitu di Batu Sapi dan juga di Bugayah dan di Grip. Jadi kalau ada pilihan raya, pasti ada perhimpunan. Kalau kita lihat kluster Pasai, seorang aja daripada negeri Johor merentas negeri balik ke Sarawak, jangkitan berlaku. Bayangkanlah kalau orang Sarawak balik pada Sabah dan Semenanjung untuk mengundi di pendalaman, jadi jangkitan pasti akan berlaku. Inilah kebimbangan kita. Kalau jangkitan berlaku di negeri Sarawak di pendalaman, jadi
pusat kesihatan kita mungkin tak mampu mengesan dan merawat pesakit-pesakit tersebut, dan juga penjarakan yang jauh, jadi sukar untuk kita memberi rawatan terbaik pada pesakit-pesakit tersebut. Jadi apa yang kita kena laksanakan sekarang ni ialah ambil tindakan preemptif sebelum kita dapat tsunami COVID-19 di negara kita. Kita kena patuh kepada SOP kembali. Kita pastikan dapatkan vaksin secepat mungkin. InsyaAllah kita akan pertingkatkan keupayaan kita, iaitu bekalan kita, dan kita kena elakkan merentas negeri, dan nasihat Kementerian Kesihatan kepada semua, duduk di rumah kalau tiada urusan penting. Kalau ada urusan penting, kena patuh pada SOP. Dan sekarang ni musim raya, itu satu lagi kebimbangan Kementerian Kesihatan, kerana akan ada perhimpunan dan juga melawat sanak saudara dan sebagainya. Jadi sekarang ni untuk sektor pendidikan, mungkin kita akan syorkan supaya dipanjangkan cuti hingga ke akhir bulan ini, supaya mereka duduk di rumah dan kita boleh putuskan rantaian. Dan juga kita akan mensyorkan cadangan kita pada MKN untuk mengelakkan perhimpunan yang besar-besaran. Kalau tempat yang ada perhimpunan, kita kena sekat perhimpunan. Yang ketiga, kita pastikan tiada merentas negeri dan daerah berlaku, sebagaimana data-data kita menunjukkan. Terima kasih. Soalan Tan Sri, ada dua soalan untuk Tan Sri. Soalan pertama, adakah benar surat yang diedarkan kepada pengarah negeri seperti yang tulas semalam? Dan yang kedua, jika seorang itu ada gejala, mungkin dia boleh buat saringan di klinik ataupun di mana-mana. Ulang sekali. Bagi yang ada gejala, mungkin dia boleh buat saringan di klinik ataupun di kemudahan fasiliti kerajaan ataupun swasta. Bagi yang tanpa gejala tu, apa show daripada kerajaan, kementerian untuk yang mereka yang tanpa gejala ini? Soalan pertama. Yang tanpa gejala tu apa yang kementerian boleh cadangkan? Yang mana? Soalan pertama. Yang pertama tu yang surat yang tulas malam. Yang untuk pengarah negeri. Surat tersebut ialah surat untuk kegunaan Kementerian Kesihatan, bukan untuk orang ramai. Jadi saya memaklumkan kepada pengarah kesihatan negeri dan juga pengarah hospital untuk ambil tindakan-tindakan yang sepatutnya. Dan sekarang ni kita juga menasihatkan MKN untuk memberi peluang kepada Kementerian Kesihatan ruang masa untuk kesiapsiagaan kita. Jadi mungkin kita akan perketatkan tindakan kita. Kalau kita lihat pada PKP 20.0, kita membenarkan sektor ekonomi, tapi kita boleh kawal sektor sosial, kita boleh kawal sektor pendidikan, kita boleh kawal sektor sukan. Dan insyaAllah kalau kita boleh kawal tiga-tiga tu, dan kita juga menggunakan kaedah PKP bersasar. Kita tahu tempat-tempat yang risiko dia tinggi. Kalau tempat yang risiko dia tinggi, mungkin kita akan mengambil tindakan penguatkuasaan dan sebagainya. Untuk mereka yang bergejala dan tidak bergejala, kalau kita menggunakan MySejahtera sekarang ni, MySejahtera akan maklumkan casual contact. Kalau kita berada dalam komuniti ataupun rapat dengan kes yang positif, kita akan dimaklumkan. Dan apabila kita dimaklumkan, kita kena ambil tindakan kendiri untuk menjalankan pengasingan dan sebagainya. Hati-hati kalau kita ada gejala atau tidak, dan kita juga boleh menjalankan ujian, tapi tidak satu kemestian. Tapi close contact, kita juga menggunakan MySejahtera. Setakat ini 50% close contact kita menggunakan MySejahtera, dan ini akan membantu kita untuk melihat kes-kes dan mengasihkan kes-kes yang positif. Jadi mereka yang tidak bergejala tetapi ada pendedahan pada kes positif ataupun casual contact boleh pergi ke klinik untuk mendapatkan ujian. Jadi ujian kita kalau kita sekarang ni pun melihat pada kaedah ujian RT-PCR dan juga RT-K antigen, dan kita ada dua teknik yang menggunakan IELTS. Jadi kita akan gunakan kaedah tersebut, dan ada lagi satu kaedah yang boleh ujian yang dilaksanakan sendiri, bukan petugas kesihatan, iaitu menggunakan IELTS dan jalankan test. Kalau contohnya macam UPT test, kalau positif datang ke klinik. Jadi ini boleh dilaksanakan oleh individu tersebut di rumah, dan kalau positif kita boleh saring. Ini kita akan laksanakan dalam tempoh masa terdekat. Good evening, Dr. Hisham. Nice to see you again. I have two questions today.
The first question is on what you said earlier about the reinfection case. If I did not hear correct, if I did not hear wrongly, the case from cluster Kampung Bunut Sarang Burung, the South African variant, I believe. Can we have a bit more information about this reinfection case? When was the first infection? When was the second? And maybe just a bit of details. Is this the only reinfection case you have seen, or is this the first? That's the first question. The second question is about ICU. Thank you for all the data on ICU. I mean, it looks quite serious. Can we know what actually happened that caused this sudden, or looks like sudden spike in ICU, bed usage? Is there a reason? Was it just backlog, or is there a reason? Thank you. Okay, thank you for the two questions. So far as the reinfection, we must confirm the reinfection in terms of the strain, etc. So the first reinfection being reported last year was from Hong Kong. So we have 3 cases that we have confirmed the reinfection. For example, the case in Hospital Tuanku Jaafar, he was infected in April 2020. And recovered, and lately another infection. But when we do the sampling, it's a different variant from the first infection. So we know that this is a reinfection. Then we have another case similarly in Sungai, 2 cases in Sungai Buloh, also the same. So if we have genomic confirmation that's true, then that's okay. But sometimes it's actually a virus shading. We thought it's a reinfection, but it's a virus shading, it's still positive. So that's where I think initially we have difficulty in terms of confirming a reinfection or as a virus shading because it's the old infection. So we need to look into the CT value. If the CT value is high, that means it's an old infection. If the CT value is below 20, that means it's a new infection. So we are using that. So far, not many cases that have been detected, been confirmed, only 3 cases. Now we look into, in terms of the usage of ICU, yes, there's an increased usage of ICU. As I mentioned earlier, apart from elderly and those who have comorbid that use our ICU, the younger population is also using the ICU. And the severity of cases are much higher and resistant to treatment like steroids and etc. So in such cases, we will do the genomic study to prove whether there is actually a variant infection among them. Then because of the community infection is high, then that's also one reason that those vulnerable population, elderly as well as with comorbidities, get infected, whether from their children coming home, bringing the infection to the elderly, and this is why once they are infected, we have to bring them to the hospital and ventilate them and etc. So there are multifactorial reasons, but these are the few reasons that we can think of. Thank you. Just to confirm, earlier you mentioned the Kampung Bunut Sarang Burung case. Is that is that a reinfection, or is that not sure? That is actually a new infection because the case actually for a 16-year-old student from Kota Baru came to Klang Valley for a wedding and ceremony, and then went back, and that's where I think he got the infection. And we have screened 10 samples, all 10 samples positive. So we believe that the cluster that involving the students at Tafi School probably is high, and that's what the activities now we are doing to curb the infection in Kota Baru. Hi, Tan Sri. Can I just ask 2 questions? How many deaths have been linked to new COVID variants so far? And how does KKM plan to bring down the case numbers during this MCO when all economic activities seem to be allowed? Will you push maybe for manufacturing sector, maybe to close for maybe just 14 days? Thank you. All right, thank you. So we have seen in terms of the death from the variant is from cluster technology emas, the South African variant. We have 2 deaths documented, and only 2 deaths so far from 48 infected South African variant. And our public health measures that have been done for variants is the same, meaning similarly like what we have done earlier, it's tightening our public health measures, putting on a mask, physical distancing, frequently wash your hand, and etc.
So now we need to look into our action plan. We need to strike a right balance between health and economy, and health and social, health and etc. So we need to strike that balance. So it's not easy to strike, it's very challenging to strike the right balance, because health is important, but economy is equally important. But how do we strike that balance? So now, if the cases increase, then the economy will have to compromise in terms of the activities. Now, economy sector is a very huge sector. So we are looking in the economy sector that is, we have a gathering, for example, in terms of you look into the a system that we developed, that is height. The height system has documented the highest is in retails, second followed by restaurant. So I think we need to look into restaurant. Yeah, we can allow the restaurant function, but take away. Then you can limit the infection in the restaurant. Then in the retails, perhaps we have to look into the malls and etc. We allow essential services like groceries, pharmacies, clinics, ways of doing things. We need to adapt to the new environment. It shows that we are not adapting to the new environment, but the virus is adapting to us faster and infecting us faster. So I think these are some of the initiatives that we have to look back again and see how best we can, curb the infection in this country. We're still not too late. Some say that we have failed. We have not failed, but we have not won, and we have not failed. So we are continuing to fight for the last 16 months. So we hope that we can curb the infection in time to come. So we need the collaboration from everyone. If we can just comply to the SOP, compliance is number one. Our concern is when we succeed, success will breed complacency. Complacency will breed failure. So that's the thing that we hope that we are not complacent, even in this time of difficult times. We hope that we can comply to SOP. They have no choice. Only two approaches that we have. The 6 strategies that we have, public health measures. Second, we are depending on the vaccine rollout. It takes time for the vaccine to be effective to prevent and loosen in terms of our SOP and public health measures. So we need to have both running concurrently at the moment. Tan Sri, just nak update mengenai ujian pengesanan menggunakan ILEO yang Tan Sri mention tadi. Adakah bagaimana dengan pelaksanaan dia, dan adakah ia akan dibekalkan kepada rakyat selepas ini atau macam mana? Sekarang ni kita AIMA telah menjalankan ujian, dua company yang telah dikenal pasti, 2 test kit yang telah dikenal pasti, dan mereka dalam pendaftaran, dan bila mereka daftar mungkin mereka akan dapatkan test kit ni di farmasi dan sebagainya. Kita boleh beli di farmasi, dan macam urine pregnancy test, beli sendiri, buat sendiri. Jadi ini boleh dilaksanakan. Tapi yang tu untuk dilaksanakan oleh individu tersebut. Tapi test kit yang lain kena dijalankan oleh petugas kesihatan, kerana sampling ILEO tu penting. Kalau tak tepat, jadi mungkin negatif. Jadi kita kena latih petugas kita, pastikan mereka dapat deep throat saliva, itu yang penting. Good evening, Tan Sri. Ravin from the Malaysian Insight. Tan Sri, you mentioned about gatherings. Try to avoid large crowd and everything. Taking into consideration under the MCO 3.0, Selangor have already suspended the bazaars, but KL are still continuing. So that is also leading to people gathering in huge numbers. Maybe your advice on that, Tan Sri. Thank you. So we have a meeting, and then I think the collective decision is to look into this. This is extraordinary times, so we need extraordinary measures. This is not the normalcy whereby we can actually be complacent.
So we hope that all the agencies and relevant sectors will follow the guidelines from MKN and no gathering, no large gathering, because that is actually the cause of infection. And we try to avoid the super spreader event. So if we can avoid super spreader event in weddings, in funeral for example, in cluster Pasai, this is a super spreader event. In weddings, we have documented in terms of super spreader events. So all super spreader events we should not allow to take place, at least for now, 2 weeks and 4 weeks. This is a very crucial 2 weeks and 4 weeks for us to contain the infection. We cannot succeed without the collaboration of the people and the rakyat. So we all have to comply with the SOP. Stay at home if possible. Have a in-house Hari Raya, not the open house, but in-house Hari Raya among yourself. Just like last year, we did the same, and we can contain the infection. Last year, after Hari Raya, there was no surge of infection. Why can't we do it again? Because now the cases is very high. If you are infected, come to the hospital. If you do not have ICU bed, we are in trouble. So then we do not want to end like countries. We have to select who will live and who will die. So at the moment, we still have the capacity, but we urge all rakyat to make sure that you comply to the SOP, because we are in a critical position. Public hospital, private hospital, we are running out of ICU beds and beds. And hopefully, you can give us a period of 2 weeks. Then that will give us a buffer in terms of to prepare ourselves, reorganize ourselves, and probably bring down the cases so that our hospital can cater for patients that have been infected with COVID-19. Okey, kalau tak ada lagi soalan, saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada sesi sidang akbar hari ini, dan saya mengingatkan diri saya sendiri untuk kita patuh kepada SOP. Kita kena jaga kita kena jaga keluarga kita kena jaga komuniti kita dan juga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa dan selamat berbuka. Terima kasih.